pertembungan kuasa parti yang paling besar yang akan menggugat Bersatu bukannya Pakatan Harapan tetapi UMNO. UMNO sudah diketahui bahawa lebih 150 ke atas, 170 ke, dia punya bahagian dia sudah pun mengemukakan satu usul mengatakan bahawa mereka tidak mahu bersama dengan Bersatu dalam pilihan raya yang akan datang ini. Sudah satu usul dikemukakan, majoriti bahagian UMNO di seluruh Malaysia telah menyatakan bahawa usul mereka tidak mahu bergabung dengan Bersatu dalam PRU yang akan datang. Maksudnya, kalau sekiranya ditakdirkan PRU itu berlangsung pada esok hari, mereka memohon supaya langgar semua 90 lebih kerusi di mana UMNO itu bertanding. Kerana apa? UMNO dan Bersatu berkongsi kerusi dan PAS berkongsi kerusi yang sama, demografi yang sama, pengundi yang sama di majoriti kawasan. Cuma tempat yang Bersatu dan PAS tak bertembung dengan UMNO adalah di Sarawak. Selain daripada itu, semua pertembungan itu ada dan berlaku di tempat tersebut. Okey. Menyedari perkara ini, maka pelan perlu dirangka. Apa pelan dia? Pelan dia adalah bagi memastikan Perhimpunan Agung UMNO ini atau peralihan kuasa ini diambil alih oleh golongan yang pro Azmi. Kalau pun bukan Hishamuddin, mungkin Hishamuddin tak bertanding katakan, dia akan letak proksi dia yang memastikan bahawa pertembungan itu berlaku. Jadi kalau sekiranya rancangan untuk mengambil alih UMNO itu berjaya sebagaimana saya sebut pada bulan 8 tahun lepas, saya katakan bahawa bolehlah kita ucapkan selamat tinggal kepada kanak kita nak mengubah kerajaan sekarang ini. Itu saya boleh katakan. Kerana apa? Mereka telah berjaya menguasai UMNO. Mereka akan memastikan geng-geng yang ditangkap. Kalau perasan, siapa yang ditangkap? Zahid Hamidi didakwa, Najib didakwa, Ahmad Maslan didakwa, Anwar Musa ada kes tetapi sekarang ini macam senyap je. Kunan didakwa, Kunan pun menyatakan sokongan pula kepada Paguh. Tiba-tiba menyatakan sokongan kepada Paguh, U-turn. Ramai yang didakwa kan. Pendakwaan ini akan memastikan mereka akan dibunuh kerjaya politik mereka. Kalau masuk penjara lebih daripada 2 tahun atau denda lebih daripada RM2,000, maka anda akan hilang kelayakan sebagai ahli parlimen tau. Tak boleh lagi bertanding dalam pilihan raya yang akan datang. Dan kalau bertanding kan, dia akan menjadi risiko kepada parti in case you are found guilty. Jadi kalau perasan, pada zaman Pakatan Harapan, siapa yang tak didakwa? Sedangkan ada skandal pada waktu itu, siapa yang tak didakwa? Yang tidak didakwa pada waktu itu adalah Hishamuddin. Dia bekas Menteri Pertahanan. Kita ada kes masa tu, ingat lagi zaman Pakatan Harapan, kes jet hilang lah, enjin hilang lah, beli helikopter tak jumpa. Tetapi beliau tidak pernah didakwa. Cuba kita teliti balik, siapakah Menteri KDN pada zaman Pakatan Harapan? Oops, Menteri KDN zaman Pakatan Harapan adalah Muhyiddin Yassin. Jadi kita tahu perancangan itu sudah berada sebelum kejatuhan kerajaan lagi. Dan bila kejatuhan kerajaan itu berlaku, it's just an inconvenient way untuk mereka merancang, memastikan bahawa pelan supaya UMNO siding Bersatu itu berjaya. Dan kita namakan mereka kartel di dalam UMNO, kerana mereka diternak dan diberi dedak oleh kartel yang bekas di dalam PKR. Jadi Okey, dah cerita tu semua, kau pun dah cerita, so what? Apa masalahnya? Penting untuk satu lagi golongan yang melawan kartel ini, kumpulan satu lagi, kena bertindak segera. Tindakan apa tindakan segera is? Tindakan segera adalah tarik handbrake secepat mungkin. Masalah dengan Zahid ni adalah dia sudah beberapa kali cuba untuk nak siding, nak jatuhkan kerajaan dia sekarang. Tetapi dia masih lagi cuba untuk negotiate. Kali pertama nak jatuh, dia negotiate lagi. Dia 3 kali meeting tu, dia masih lagi nak bagi signal. Sampai yang terakhir, dia dan Najib nak bagi signal akan tarik balik sokongan dalam dalam bajet pun, dia akhirnya U-turn. Kerana masih lagi nak mengharapkan sesuatu. Masih lagi nak mengharapkan sesuatu daripada Muhyiddin Yassin. Namun begitu akhirnya, hari ini, minggu ini, kita akan dapat lihat
satu kesabaran yang telah hilang, saya boleh katakan satu kesabaran yang telah hilang dalam kumpulan UMNO itu sendiri. Mereka telah dimainkan bukan sekali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali dengan janji-janji manis sehingga kan dia rasakan sudah cukup. Dan untuk to test the water, dia buat apa yang berlaku dekat Perak hari tu. That is testing the water. And upon testing the water, they realize, mereka menyedari satu perkara. Bersatu tidak mempunyai kekuatan langsung. Bukan setakat Bersatu tak retaliate, Bersatu tak orang kata apa, retaliate bahasa tak membalas balik. Itu retaliation bahasa yang putih. Membalas balik di Johor, kita jangkakan Johor tumbang. Bukan setakat mereka tidak membalas balik, malah di Perak itu kita dapat lihat dia nak pula bergabung balik dengan UMNO di dalam kerajaan UMNO di Perak. Jadi UMNO mendapat signal bahawa sebenarnya Bersatu dalam keadaan dia bising je kat luar, tapi dia macam sebenarnya dia bising menyalak tu kuat, tapi hakikat di dalam jiwa mereka tak berani dah. Dan di dalam jiwa mereka bersedia sekarang sebenarnya untuk tumbang. So apa kemungkinan yang akan berlaku? Kita mungkin boleh menjangkakan, kita nak kata tahu 100% tak lah, tapi kita boleh menjangkakan kerajaan mungkin bertukar. Saya kata seawal minggu depan kita menjangkakan bulan 3, ujung tahun, ujung bulan ini, ujung bulan Januari, sebelum perhimpunan agung UMNO. Tetapi seawal minggu depan berkemungkinan kerajaan akan bertukar. Mungkin kita tunggu sekarang ini permainan UMNO. Ada orang kata kat saya, Is, kau masih percaya ke dengan UMNO? Dia macam ni, tuan-tuan, dia bukan masalah percaya tak percaya. The issue dia sekarang ni kita bagi je. Maksudnya apa? Kita bagi dia ruang. Sekarang ini ruang tu ruang kosong. Tinggal UMNO nak masukkan slot. Kita dah siap dah. Dia masuk je plug tu, dia klik switch on, on lah lampu. Kan? Dia klik on, off, on. On lah lampu. Kan? Tukar pula lampu ni. Dia klik switch on lah lampu. Maksudnya apa? Kami dah sediakan slot je. Bagi Pakatan Harapan, dia letak ke, dia tak letak ke, sebenarnya itu pada UMNO, bukan pada Pakatan Harapan. Pakatan Harapan sudah solid 91 kerusi. Tolaklah GPS, tolaklah Mahathir, tolaklah warisan, 91 kerusi. Kalau kita tolak dengan 111, kita memerlukan lebih kurang dalam 10 lagi. 10. 91 campur 10, 90, 10, 100, 101. 21 lagi. 21 kerusi. 21 kerusi sudah cukup untuk membentuk kerajaan minima. Minimum untuk membentuk kerajaan. Katakanlah kalau itu boleh. Kenapa saya berkata demikian? Sebab signal yang dihantar oleh UMNO daripada seluruh bahagian seolah-olah menyatakan demikian. Malah Zahid sendiri menghantar satu signal. Dia sebenarnya signal ini tak perlu kita baca daripada Anwar Ibrahim. Jangan tengok Anwar. Tak perlu tengok Anwar pun. Anwar tak perlu hantar apa-apa signal. Tetapi signal ini seolah-olah dihantar oleh Zahid apabila beliau memohon supaya semua jawatan ditarik balik. Semua letak jawatan di dalam apa-apa jawatan yang dipegang. Anwar Musa dipecat daripada menjadi Setiausaha Agung Barisan Nasional. Ahmad Mazlan kata, oh tak ada, dia dipecat, dia diganti. Tuan-tuan, kalau anda digantikan kurang daripada waktu yang sebetulnya, itu dipanggil dipecat lah. You ada tempoh setahun, 9 bulan you dah kena ganti. Itu bukan diganti, itu dipecat. Betul tak? Kalau dia kata sebab apa, oh Setiausaha Agung UMNO kena jadi Setiausaha Agung BN. Kenapa masa lantik dia jadi Setiausaha Agung UMNO pada bulan Mac 2020, tak lantik terus jadi Setiausaha Agung BN? Kenapa lepas tu tukar Anwar Musa jadi Setiausaha Agung BN, dia jadi Setiausaha Agung UMNO? Kenapa? Jadi persoalan-persoalan sebeginilah sebenarnya yang menimbulkan, yang menjadi orang kata apa, sebab dan akibat bahawa pengetahuan kita bahawa sesuatu yang besar akan berlaku. So, saya kata semalam, Yidin kena buat apa? Itu saya kata 2-3 hari ni dia akan buat sesuatu. Apa dia akan buat?
Dia ada tiga option. Kalau sekiranya kerajaan bertukar, bila UMNO tarik handbrake. Number one, dia kena redha jadi pembangkang. Number one, dia kena redha jadi pembangkang. Kedua, dia akan istihar pilihan raya. Pilihan raya akan diumumkan, pengisytiharan pilihan raya akan diadakan. Tetapi ada satu masalah. Pengisytiharan pilihan raya ini bergantung kepada agung. Kalau agung kata no, dia tak boleh adakan pilihan raya dalam masa yang ditetapkan. Dia kena persetujuan daripada agung juga. So dia kena ada risiko di situ. Tiba-tiba dia kata okay, kita isytihar pilihan raya, agung kata no, tukar kerajaan. The third option dan yang paling susah ialah dia kena isytihar darurat. Dia kena minta agung isytihar darurat. Kalau ikut sebenarnya, pengisytiharan darurat ini boleh dilakukan, bukan memang boleh dilakukan oleh Yang di-Pertuan Agong. Okay? Tetapi ada satu klausa di bawah MKN, Majlis Keselamatan Negara. Perdana Menteri boleh mengisytiharkan darurat, tetapi tidaklah, bukanlah darurat sebagaimana istilah darurat yang diketahui sebelum ini. Darurat yang bagaimana? Macam PKP. Kalau tuan-tuan perasan, PKP dahulu tak sampai pun berapa ratus, 100-200 je yang kena COVID. Kita dah PKP seluruh Malaysia, tuan-tuan. Tak boleh keluar, jangan kata rentas negeri. Keluar rumah pun tak boleh. Keluar rumah boleh kena tangkap. 3 bulan kedai semua tutup. Tetapi sekarang kes 1,000, 2,000, 1,700, 2,000 lebih. Kenapa? Tak mustahil PKP akan diisytiharkan sekali lagi. So kita akan menunggu. Apa tujuan semua ini? Bagi mengelakkan sebarang pertukaran kerajaan sekali lagi.